اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد، سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. زي دي لورون دي ini ada. Allah Akbar. Lihat. Lihat ini. Ini saya. Jadi. Mina antak rumah. Kalau kita ni kena beli dia nak minta dia beli mak aku tadi dia beli. Panas, panas. Panas saudara tu. Astagfirullah. Dengar enggak? Barusan ada suara kuntilanak. Ya wujud. Wujud. Ada suara kuntilanak. Hei wujud. Suara baik. Kan wah. Oh. Mudah-mudahan. Niat lagi. Teksi di sini. Dan ada terlihat di sini softnya di ruang ini tadi sesosok kuntilanak rupanya tadi suaranya jelas sekali ya. Di sini baik sekali. Stop lagi. Ini tadi makhluknya sudah terdeteksi berapa itu. Oke, terima kasih sahabatku. Jangan lupa like, komen dan subscribe nya di channel saya. Oke, Cassandra. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bil barokah. Khair ma salama. Assalamualaikum. Allahu Akbar.